lagi masak apa kita? Kali ni saya nak buat lontong ya. Lontong sayur dengan nasi impit. Okey. Bahan-bahan dia, bawang besar 1 biji. Halia 4 inci. Kunyit hidup 3 inci. Bawang putih 7 ulas. Pucuk dalam 4 keping. Tempeh 4 keping juga, potong dadu. Carrot 1 keping. Satu batang. Potong dadu juga. Tahu 5 belah 4. Kacang panjang 5 batang. Kita patah-patahkan macam tu. Udang 500 gram. Udang kering 3 sudu besar. Lengkuas kita ketuk je. Serai 3 batang pun kita ketuk je. Kobis dalam setengah biji. Terung 2 biji. Nasi impit. Bawang putih, bawang besar, halia, kunyit hidup ni kita kisar. Terung, tahu, kacang panjang, tempeh kita goreng sikit. Ni bahan-bahan ni kita goreng. Ada toge kat sini. Okey, santan 500 gram. Suun nak banyak mana pun macam mana pun tak apa, tapi kalau banyak sangat nanti dia makan kuah. Okey, cukup dalam macam segenggam. Ni bahan kisar bawang putih, halia, kunyit hidup, bawang. Dia kisar halus. Jom kita goreng-goreng. Goreng-gorengan tahu. Goreng tahu. Okey, dia akan garing. Saya jumpa balik. Kita angkat tahu. Kita goreng terung sekejap. Okey, kita goreng carrot, risaunya dah ingat . Okey, versi saya goreng versi bonde saya tak goreng. Okey, kita goreng tempe. Okey, tempe kita angkat. Okey, kita goreng ni sekejap. Kacang panjang. Setengah orang dia tak goreng. Tapi kalau resepi bonde saya, dia goreng. Mungkin dia nak bagi cantik ke, nak bagi silat ke. Nampak dia kalau goreng dia cantik, dia silat.
masa untuk menumis. Kita tumis ni dulu. Lengkuas, serai. Okey, kita letak bahan pisang. Okey, biarkan dia garing sekejap. Udang kering. Udang kering tak payah pisang ya, terus letak je. Hari ni Syawal yang ke-19. Selamat Raya, Maaf Zahir dan Batin. Selama chef ada buat kasar tercakap kasar. Kita letak ni air. Air sikit. Lepas tu kita letak santan. Santan 500 gram. Okey, kita korek-korek santan tu, sayang. Okey. Kuah kena ikut yang ikut santan tu lah ya. Nanti takut dia cair. Okey, biar dia mengelegak dulu. Sekejap kita jumpa balik. Okey, gula dan garam secukup rasa. Hebur satu sudu teh dulu. Kita letak dua sudu teh lah sebab dia berkuah. Okey, sekejap kita jumpa balik. Tak asam keping, sekeping untuk naikkan rasa dia. Okey, itu bonda saya cakap. Okey, dah mengelegak. Kita letak semua bahan-bahan yang tadi ya. Okey, ni tahu, tempe, kacang panjang. Okey. Leburkan. Udang. Okey, ni udang besar mak saya tumpang dekat lontong ni. Terung dengan carrot. Kobis. Pucuk dengan suun. Okey. Meriah tak? Meriah kan? Okey, kita letak cili padi merah. Okey, biar dia mengelegak, jadi kita jumpa balik. Dah masak lontong daripada masak tu kita, hashtag mak. Lontong sayur ya, jangan lupa mencuba. Okey, ajak kawan-kawan subscribe channel saya. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dengan resipi. Assalamualaikum. Jom kita plating ya. Dah masak lontong sayur daripada masak apa kita. Jom kita plating. Kita plating eh. Okey, ni udang ni mak saya punya, tadi saya pinjam sekejap untuk buat plating. Kalau anda nak letak pun boleh, kalau anda ada bajet kan.
Okey. Tumpah tu. Okey. Sambal tumis ni anda boleh buat sendiri, nak buat sambal tumis udang ke, nak buat sambal tumis kerang ke, nak buat sambal tumis ikan bilis. Tadi dah bunuh simpit. Okey, sama mencuba ya. Resipi daripada masak kita #mak. Jangan lupa subscribe. Okey, assalamualaikum.